Hello guys, welcome back to my channel. I am Bu. Merry Christmas. Ngasi ya koi Christmas bhandra chawat chati ne koi namoy da do. I am da. Matang matang video ang halak ya. I am loy Bu. Ang view. Wakalgi. Sila yang mana? Kaurut pangkang dana. Jadi yang apa? Si bandar aja hau kedro. Kaya singgah dah wakil. Wah. Kaya. Wah. Ekstris lagi kemari program lagi ni kau ni. Kaya. Roma, ngah jam loi dah buat. Loi dulu, loi. Oh, amu kacang hidra. Sama lah. Yang ngau nampak. Hahaha. Hahaha. Selain nangi loi dah buat ni. Ini mana mesin di mesin jare. Soi kedua mami di. Ikan tu thong ini dah mana mesin siang kedua ni. Nono mana mesin mana. Mui chan thong, mui ni pakang wood na thong ni na. Mahi, mahi apa dera? Nen, nen, polikha pernah berada di tak? Hah? Pernah me? Nen, mana nak kaki canggih pak? Mana nak canggih nuthul? Oi. Merry Christmas to all. Merry Christmas to all. Ah, Merry Christmas. No, kari bandra no noi sibu. Adita kari bandra no hairo. Kari bandra no. Christmas bandra ni. Christmas kari bandra panuos. Nang gua ketang hairo na. Kaya jodi. Gua ketang hairo dana lang tu. Gua? Panu. Panu si sama kita samburo. Samburo, samburo. Hairo ni. Pah. Okay, okay, berada di awal ya. How ramai ni? YouTube yang bermido. Moja happy new happy. Happy Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. YouTube yang bermido kan? Bagaimana? Mana pura nang di? How ramai pura? Nangi ngasih drawing class tu kaitu lagi hairu ni. Nangi art class ta? Bila siapa mira? Kamu pura. Art class dia art komedi. Oh ngasih art komedi sana ni. Malak sari kita ni nangsa aku. Pisi ke kalau mira? Pisi ke kalau ni? Pisi ke rasmi. Punna, ibu nak lagi beri. Aku tinggal tadi tu tahu ni lemah macam ni. Kau ini lah. Cepatlah luai diri buat. Angguk buat sekatan. Mungkin nak. Mungkin nak. Kau? Nanti kalau luai dia juga. Kanu harum berapa harum nak? Nanti cak tipu tieng tieng itu, kata apa kena? Ada kena apa ni? Ah, rasa lain. Oh, cincu kena jauh le? Kumpulan payah we, cani sa. Cincu bila orang cincu. Ini bu, ini kalau. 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 Lain-lain tenar tu yang mana? Yang mana ni? Aduh, siapa kamu? Glass pun belum selesai kan?
Ma? Manti. Hi. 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 Bye bye. Utli. Na. Kau ingat no? Kau aku di laut nak. Jidung. Jidung mana ni kape? Shinju di dalam ni. Jidung mana ni kape lebu? Kau ada di sana kau. Kau ramai. Kau berapa? Awe. Ada check-in mana ni? Ada kandu lah sakpa kau dia. Kandu dah, mana ni?